¿De qué? Dictionary. Vamos. Yeah, Marcus. Book. Book. Yeah, Marcus. Pen. Pena. Yeah, Marcus. Table. Pizza. Yeah, Marcus. Ruler. Ball. Yeah. Paper. Tan. Yeah, right. Crayons. Crayons. Yeah. Students. Yeah, Marcus. Notebook. Buku catatan. Yeah, Marcus. Floor. Lantai. Yeah. Room. Sapu. Yeah, Marcus. Chair. Kursi. Yeah, Marcus. Trophy. Siapa? Iya. Fun. Di atas. Iya, bagus. In. Di dalam. Iya, bagus. Garden. Kebun. Iya, right. Classmate. Kelas yang sama. Iya, bagus. Teacher. Guru. Bag. Tas. Iya, right. Map. Peta. Iya, right. Street. Pohon. Iya, bagus. Library. Perpustakaan. Iya. Window. Jendela. Iya, good. Door.